Hai. Alright, sekarang korang nak tahu tak kenapa korang lepas belajar sejam atau dua jam korang agak cepat lupa? Kenapa? Sebab okay, ni cikgu pun nak bagi tahu. Kenapa? Sebab bila korang baca, korang hanya ingat 10% je. Tapi bila korang mendengar, korang akan ingat 20%. Tapi bila korang melihat gambar ataupun gambar-gambar dalam buku tu, korang akan ingat 50%. But then, bila korang bercakap, bila korang dah lepas belajar, korang akan cakap balik. So, itu korang akan ingat 70%. Tetapi, alright, tetapi bila korang praktikkan, practice, korang akan ingat 90%. Okay, terbukti 90%. So, that's why lah, bila korang tak nak lupa dengan apa yang korang belajar, korang kena buat practice banyak-banyak. Alright?